Apa nama orang pun di email lah semua. Terus kat apa pun, kami cuma orang tak cakap tapi. Ram sama ram kini. Ram sama. Ram sama kau. Kagak tak pun dia. Beri orang yang macam mana, amat sangat pun masih canggih. Hai. Arab ke khat bunai? Pes pes khat ngai bo. Are ko. Ya budi dunga ba ya budu khuna phuk khat ta ben. Khat pa bunai. Bredong ko ngai ma jak smart pa sunchi ni lam. Jasen. Wai hamba. Ka phuk ma bunai. Hai ka pa ka pa ka pa ka pa. Hai ka pa. Hai, hai semua sekolah sekarang kringbo hai kringbo kringbo kringbo. Hai semua sekolah sekarang mungkin hai hat boh hat boh. Nah, dah semua sekolah sekolah pas sekolah sekian sekolah third langsung list hat boh mau nisui mana? Yang pas, yang pas sekolah mana? Yang pas mana mah? Bayas ya third. Namjok. Pada ya third. Nasun sekolah sekian boleh? Ya sekian, ya sekian. Sejak lama sih. Ya, demi kebahagiaan jok. Luaran, selamat tunggu, Pak.